Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Wa la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, temu kita lagi pada malam ini, bulan bulanan. Mudah-mudahan insya-Allah bila kita ini berkati oleh Allah SWT dan Allah Ta'ala buka kefahaman kepada kita insya-Allah. Kita masih lagi mukadimah. Tengok di alhamdulillah. Kata Syekh Ismail bin Abdul Qadir rahimahullahu ta'ala, nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, puji-pujian itu bagi Allah. Puji-pujian itu bagi Allah, tertentu bagi Allah, mustahak bagi Allah, milik bagi Allah, boleh kata belaka. Dalam ilmu bertata bahasa Arab, lam tu lam dil milki, lam dil ikhtisas, lam dil istihqaq. Sebab tu ada setengah-setengah untuk terjemah. Segala puji milik bagi Allah. Itu. Segala puji mustahak bagi Allah. Segala puji itu tertentu bagi Allah, ikhtisas dia panggil. Puji-pujian itu bagi Allah. Itu. Ini milik bagi Allah, ketentuan bagi Allah, dan khas bagi Allah, khusus bagi Allah. Siapa Allah? Tuhan yang menerangkan hati-hati kekasihnya. Allah, Tuhan yang menerangkan hati-hati kekasihnya. Siapa dia kekasihnya tu? Itulah mereka yang mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia ikut Rasulullah. Tu. Kalau ikut Rasulullah mesti ikut Allah. Tu. Lepas tu Allah kata, "Qul, katakanlah ya Muhammad, in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah." Eh Muhammad, katalah kepada mereka, "In kuntum tuhibbunallah, jika kamu kasih Allah, tu. Fattabi'uni, ikutlah aku. Yuhibbukumullah, Allah kasih kamu." Ini kekasih. Tuhan yang menerangkan hati-hati kekasihnya, yakni mereka yang mengikut Rasulullah. Kenapa? Kan ayat, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah." Katakanlah ya Muhammad, jika kamu kasih Allah, ikutlah aku, niscaya Allah kasih kamu. Jadi kita nak meraih kasih Allah, kita kena ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu, mutaba'ah ni ada dua. Mutaba'atu zahiriyah, mutaba'atu batiniyah. Ikut secara zahir. Ikut zahir mana ikut zahir? Kita ikut hak syariat Nabi bawa. Itu, kita menjunjung perintah Allah, hak dia suruh. Dan kita jauh apa hak dia larang. Tu. Ini banyak. Yang kedua mutaba'atu al-batiniyah, mutaba'ah secara batin, atau mutaba'atu al-qalbiyah. Hak ni mana? Kita ikut akhlak dan perangai dia. Ikut akhlak dan perangai dia. Ha tu. Kadang semayang dengki. Ha, semayang tu ikut mutaba'ah Nabi secara zahir, dengki. Ha, itu tak ikut mutaba'ah Nabi secara batin. Jadi nak meraih, nak bagi nama kekasih Allah ni payah jugalah. Kita pula dalam mutaba'ah tu bukanlah mutaba'ah semua. Ha tu. Bukan semua mutaba'ah. Hak zahir pun tak ikut semua juga. Ha, hak batin lagi. Itu orang yang mengikut hati-hati. Ha? Allah Ta'ala menerangkan hati-hati kekasihnya. Dia panggil hati nurani. Hati nurani. Ha, tu. Sebab tu Syekh kata, Allah yang menerangkan hati-hati kekasihnya dengan nur iman. Dia ni dengan iman yang diserupakan dengan nur. Pada pihak menunjuk. Ni dia panggil idafat musyabah kepada musyabah bih, ataupun dipanggil idafat lil bayan. Ni ngaji cara pondok debi tu. Mana apa? Allah Taala terangkan hati kekasihnya dengan nur iman, yakni nur yang diserupakan dengan iman. Tak iman yang diserupakan dengan nur. Itu dipanggil idafat musyabah kepada musyabah bih. Iman yang diserupakan dengan nur. Mana? Kalau nur, dia menerangkan kita daripada kegelapan. Daripada kegelapan siang. Ataupun dia menerangi daripada kegelapan zahir. Iman, dia menerangi kegelapan batin. Apa dia kegelapan batin? Ah tu zulumat kan. Segala maksiat, kufur tak ada kat kita. Kufur dan maksiat. Ha tu. Ah tu. Baik. Bila dikait dengan iman, ha tu. Hati ni bila dikait dengan iman, dia ada makna lain. Ha tu. Dia ada makna lain. Sebab hati ni bahasa Arab ni dia kaya. Ha tu, bahasa Arab ni. Kalau tuan-tuan pernah dengar, dia hati ni ada makna qalbun. Qulub. Kan? Qalbun. Tak apa kita cerita dulu. Hati ada makna sadrun. Sadrun. Apa man syarahallahu sadrahu lil Islam. Adakah tidak Allah Ta'ala terangkan dadanya, hatinya kepada Islam? Apa man syarahallahu sadrahu lil Islam. Ini makna hati yang sadar. Cuma sadar ini, bila hati makna sadar, dia lebih kepada Islam. Itu. Dia tu bila nur Islam dia panggil sadrun. Ha tu, sadar. Ha tu. Bila dia berkait hati ni bila berkait dengan Islam dia panggil sadrun. Apa man syarahallahu sadrahu li Islam. Ha, sadrahu li Islam. Ada qalbun dengan makna ada makna hati di mana qalbun. Ha, saat ni kita tengok. Hati ni kena agak mana? Ada hati di mana kolbun. Tadi hati di mana sadrun. Sadrun hati juga. Tapi, hati di mana sadrun ni, hati ni hati yang khusus kepada nur Islam. Bila Allah Ta'ala campak nur Islam kepada dia, masa tu hati dia tu, nama dia sadar. Sadrun. Yang kedua, kolbun. Sadrun ni dia punya singular dah, plural dah, sudur. Bizati sudur. Ha, kalau singular, kolbun. Kalau plural dah, kulub. al-qulub. Baik. Qalbun, tempat terbit nur iman. Tempat terbit, tempat cahaya iman. Tadi cahaya Islam, ni cahaya iman. Ha tu. Ulaika kataba fi qulubihimul iman. Mereka ini Allah Ta'ala tuliskan dalam hati mereka iman. Ha, betul dalam Quran ni, Quran ni nak faham dia. Dia kena berguru. Bukan senang nak faham Quran. Ha. Ketika ayat lain dia sebut sudur, ayat lain kulub, ayat lain puad, ayat lain albab, ya ulil albab, dia sebut albab pula. Ha tu. Banyak. Macam tu lah. Khalaqa mencipta, ja'ala mencipta, fatara mencipta, abda'a mencipta, badi'us samawati wal ardh. Dia ada maksud sebalik-balik tu. Jadi bila sebut qalbun ataupun kulub, tempat dia berkait dengan iman. Sudur, sadrun berkait dengan Islam. Satu lagi fuad. Fuad. Fuadun. Ataupun kalau jamak dia, plural dia, af'idah. Af'idah. Ataupun fuad. Fuad ni, tempat terbit makrifah. Bila berkait dengan makrifah, disebut fuad. Maka zabal fuadu ma ra'a. Maka zabal fuadu ma ra'a. Fuad, hati dengan mana fuad, dia tak akan dusta apa yang dilihat. Ha, jadi fuad berkait dengan iman. Ha, tu. Ha, berkait dengan makrifah. Kemudian lub. Lub. Ha, tu. Lubbun. Ha, tu jamak dia albab. Ya ulil albab, orang-orang yang punya hati, albab. Albab, dia berkait dengan tauhid. Tadi iman, hak ni tauhid. Tadi makrifah, hak ni tauhid. Lepas tu bila ayat berkaitan dengan tauhid, bila Allah Ta'ala ajak kepada tauhid, kepada mengenal dia, inna fi dzalika la ayatan li ulil albab. Kan? Inna fi dzalika, sesungguhnya pada demikian itu langit dan bumi segala apa yang ada yang kamu lihat, la ayatan, mempunyai tanda, li ulil albab, bagi orang-orang yang punya hati. Jadi lub, dia punya mufrad dia satu, dia lub, lub albab. Bahasa Arab. Ada lagi tempat terbit mahabbah, cinta. Ha, hak ni, hak ni hak budak-budak muda. Ada hati ketika tu dia makna dia kasih cinta. Itu dia panggil syaraf. Syarafun. Ketika hati duk cinta kepada manusia tu, hati makna syaraf. Tempat terbit mahabbah. Ha, batu Allah kata, qad syarafaha hubba. Ha, qad syarafaha hubba. Kasih sungguh Zulaikah kepada Yusuf. Jatuh cinta sungguh. Ha? Zulaikah kepada Yusuf. Qad syarafaha hubba. Syaraf. Dia panggil syaraf. Jadi sini kalau kita tengok tadi, sadrun, tempat terbit Islam, nur Islam. Qalbun, tempat terbit nur iman. Fuad, tempat terbit nur makrifah. Lubun, tempat terbit tauhid. Syaraf, tempat terbit mahabbah, cinta. Jadi di sini, hati di mana kulub. Dengan makna qalbun, kulub. Ulaika kataba fi qulubihimul iman. Jadi hati-hati kasihnya dengan nur iman. Tuhan bagi nur iman. Ha tu. Ha tu. Ini nur yang ialah iman. Habis itu. Dan menetap kan dia, kan iman padanya pada hati. Allah tetapkan iman pada hati. Kalau iman doa ada saja tak tetap, tak jadi. Orang ni Allah Ta'ala tetap iman dia. Allah tak akan hilang, cabutkan iman dia pada hatinya. Kita nak ni, kita tak mau iman dulu, kemudian kufur wal iazabillah. Kita tak mau kufur dulu, kemudian kufur. Ada. Mula iman, kemudian kufur. Yang kedua, mula kufur, kemudian kufur juga. Ha. Yang ketiga, tahap ketiga, dulunya kufur, kemudian kemudian iman. No, dia ada empat, no. Iman, dia ada kufur. Kita ikut tertib kufur. Mula kufur, kemudian kufur. Tu Firaun. Firaun, Abu Lahab, Abu Jahal, tu mula kufur kemudian kufur. Ada yang mula kufur kemudian iman. Ada mulanya iman kemudian kufur. Mula iman kemudian kufur. Dia ni hingga sikit pada hak mula, hingga pun kufur juga. Tapi buat dia ni kufur daripada mula. Dia ni dah kufur kemudian. Teruk juga bila dia kufur, habislah segala amalan dia tu, tapi hingga pada hak mula tu macam Firaun. Hak ni mana? Hak ni iman kemudian kufur. Mula iman, lah kufur. Wal iazabilah, ni pun minta bindung. Siapa dia? Barsisa. Bal'am bin Ba'ura. Barsisa ni bukan macam kita. Keramat sampai boleh terbang. Sampai boleh terbang keramat dia. Barsisa ni. Kita ni main masjid pun kena main sendiri. Dia boleh terbang. Nampak kata hebatnya. Anak murid dia boleh terbang. Kata tu. Dia boleh terbang. Keramat dia. Bal'am bin Ba'ura begitu juga. Bal'am bin Ba'ura zaman Nabi Musa. Mulut masin. Dia minta pun dapat benda tu. Kalau kita, ya Allah, aku nak ambil kereta macam ni. Berdabung je tu sekepil. Itu Bal'am bin Ba'ura. Kita tak sampai tahap tu. Kita minta doa. Kadang Tuhan ganti yang lain. Kadang hang tak layak, hang ambil yang lain, aku bagi yang lain. Kadang hang dosa banyak, minta doa macam-macam. Apa aku hapus dosa hang, Tuhan terima. Apa kita doa, Tuhan terima. Tapi macam-macam cara terima. Hang dosa banyak, minta macam-macam. Okey, tak apalah, aku terima. Aku pahlakan, aku bang dosa hang. Itu. Udu'uni astajib lakum. Apa doa kat aku terima. Tak ada Tuhan tak terima. Cuma tak terima cara zahir. Aku minta dapat kerja, tak dapat kerja. Bukan Tuhan tak terima. Tuhan terima. Tapi Tuhan tak terima hak kita minta. Hak kita minta, dia tak terima. Sebab dia tahu, dia ni kalau kerja, habislah. Ngaji tak mengaji. Allah dia tahu. Dia ni kalau kerja, habislah. Jadi aku sayang kat dia. Baik tak apa. Hang mungkin dapat kerja lain. Aku tak bagi. Tuhan terima. Yang ketiga, kufur iman. Kufur iman. Mula kufur, kemudian iman. Oh, hak ni bernasib baik. Tapi hak ni kufur iman ni, nasib baik. Tapi dia tak semacam iman-iman. Macam hak tadi, kufur-kufur. Dengan iman kufur, kufur-kufur teruk lagi. Hak ni pula. Iman-iman, kufur iman. Okey, kita ambil iman-iman dulu. Iman-iman di atas. Dia mutakwil ni. Kufur, iman kufur. Tak sebelah ni, iman, kufur iman. Okey, iman. Iman ni, siapa dia? Banyak. Banyak lah. Tu. Para ulama. Tu. Nabi sendiri. Nabi-Nabi. Para sahabat. Para sahabat nak duduk. Para sahabat kufur iman. Sena Omar, Sena Bakar tu. Kufur iman daripada tu. Kufur iman. Mula kufur. Iman. Kita mudahan duduk dalam tangga iman. Iman. Yang nombor empat, kufur iman. Dia kufur dulu, kemudian dia iman. Tu. Kufur iman ni ada banyak jenis. Ada yang dia kufur sat, kemudian dia iman. Dia iman lama. Kufur dia tak lama. Kufur dia sat, kemudian dia iman dia lama. Ini macam-macam ada sahabat-sahabat, kan? Yang mana datang Islam, Itu. Dia kufur, kemudian dia masuk Islam. Hak paling sah Sayyidina Ali. Kan? Dia mana dia kufur tak lama, tapi iman tu lama. Dia ada satu lagi. Kufur, mula kufur, iman sah je mati. Oh, hak ni memang rezeki betul lah. Tapi rezeki pun dia tak semacam iman-iman. Sebab dia duduk tangga kufur iman. Tapi sahabat. Sahabat memanglah dia kufur iman. Tapi dia kufur saya. Amalan dia kalau kita nak ligan, tak padan kita lah. Kita nak ligan tak boleh. Itu. Amalan kemudian pula mereka duduk zaman Nabi. Duduk zaman Nabi ni dia lain. Orang duduk zaman era Nabi, dia tak semacam. Itu. Ada puak ni, kufur kena iman. Iman tu pula, iman sat. Sejam pun tak sampai paling kali. Siapa dia? Puak ni dia kufur. Kufur lama aku nak iman. Tukang sihir Firaun ni, dia lawan dengan Nabi Musa. Bakal duk campak semua. Campak tongkat. Campak jadi ulang. Ulang tu bukan betul pun. Bayangan je nampak ulang. Dia campak tali. Tapi kita nampak macam ulang. Tu. Nampaknya ulang. Dia bawa tali sebenarnya. Nabi Musa puk tongkat. Ulang betul. Ulang betul. Bukan khayalan dah. Makan habis ulang-ulang. Tali-tali mereka tu. Makan habis sekeliling. Jadi tukang sihir. Mereka tahu kata ni bukan sihir. Sebab mereka pakar bab ni. Dia kata orang silat dah. Dia tahu dia ni ada silat tak ada silat. Langkah pun tak betul. Dia tahu dah langkah pun tak betul. Kita mana tahu. Langkah ke mana mohon pi. Mula-mula kita tu silat dah. Pok silat pun langkah pun tak betul. Jadi pok silat mata ni. Dia ni Musa campur tongkat dia. Boom. Jadi ulang. Ulang betul. Set bau pun semua siap. Pok siap pun makan habis. Pok ni nampak. Ni memang bukan sihir. Kalau sihir kami boleh buat. Tapi kami ni. Otai sihir dah pok ni. Otai. Firaun ni takkan cari hak koman. Cari otai-otai ni. Hoi apa turun semua. Lawan Musa ni. Semua hak otai-otai turun. Tapi bila tengok ulang betul. Ya Allah, ni bukan sihir lah. Ni bukan dia. Kalau sihir, kami boleh buat macam dia. Lepas tu, mereka orang yang mula-mula beriman dengan Musa. Bila dicampur tongkat tu, mereka beriman. Mereka sujud semua ni. Mereka sujud. Semua wallah alam. Tapi banyakkan tukang sihir Firaun, pakat sujud. Beriman dengan Tuhan Musa. Firaun suruh tentera bunuh orang ni. Bunuh. Tak beriman habis. Tukang sihir habis kena bunuh. Pancung semua. Apa ni yang kupu lama kemudian Islam. Nah, kemudianlah masuk syurga. Itu. Tapi kadang-kadang ada habuan mereka. Mereka ni, tapi ada untung mereka. Untung mereka kat mana? Mereka ni masuk syurga tak kena hisap. Apa kan? Bersih. Kan? Bersih. Kita ni, kita nak syurga-syurga lah. Tapi syurga-syurga, ni kalau kita duk buat ikut dah ni, kena hisap dulu nanti. Kena hisap ni ada kala masuk syurga alamat, dia pun masuk neraka dulu. Wal'iyadzabillah. Masuk neraka dulu. Kemudian baru masuk syurga. Sebab tu orang yang kufur iman, tukang sihir Firaun ni paling buntung sekali. Mereka ni buntung sekali. Sebab apa? Bila mereka beriman, bersih semua. Pun kena pancung. Masuk syurga. Nak kena hisap apa lagi? Mereka dah beriman, nak kena hisap apa? Kita ni kena hisap sebab kita dalam duk beriman ni duk buat maksiat lagi. Hak tu kena hisap lah. Kena hisap. Tukang sihir Firaun. Jadi orang ni pakai haram. Tukang sihir Firaun semua pakai sihir. Mereka tahu ni bukan sihir. Sebab mereka ni otai tukang sihir. Kalau kami tak boleh buat. Kami tak boleh buat macam Musa. Musa ni bukan tukang sihir. Dia tahu campur ulang makan habis. Jadi hak kita, Tuhan bagi dah iman. Kita minta Allah tetapkan. Dan tadi duk kata pula. Oh, kalau begitu aku kafir selalu, tak akan mati Islam. Hantar bila nak mati. Aku kafir sat-sat, dua tahun lagi aku nak Islam. Tak ada dua tahun mati. Masuk neraka free. Masuk neraka free. Jangan duk main benda ni. Mungkin kalau orang macam ni, Tuhan tak beri hidayat dah. Aku nak kufur sat, nanti nak mati, aku nak Islam balik. Oh, tak ada. Kita ada dah ni, syukur. Apa kita tak kena cari. Saya sebut dah bulan lepas. Tak kena cari iman. Kita minta lah ni bagi tetap. Wasabit imanana. Tetapkan iman kami. Nabi pun minta tetap iman. Dan menetapkan dia. Menetapkan iman padanya pada hati dengan terus pengetahuan, yakni dengan pengetahuan yang terus. Dia panggil idapat sifat pada musuh. Dengan pengetahuan yang terus, apa makna? Terus paham. Itu pengetahuan yang terus ni, pengetahuan yang jelas dan terang, tidak ada syak lagi dan ragu dan sangsi lagi. Terus dapat ilmu pengetahuan. Itu dipanggil dengan terus pengetahuan, yakni dengan pengetahuan yang terus, yakni tahu sungguh-sungguh, terus faham. Kita ni nak faham lambat, dia ni terus faham. Jadi, Tok Syekh, kitab ni kita tahu dah, kitab tauhid. Tapi kalau kita tak tahu kitab ni kitab apa, kalau orang cerdik, dia pakai dengar mukadimah ya. Kalau orang yang pakar lah, dia dengar mukadimah. Mukadimah dia tahu. Ni kita lihat mukadimah ni. Kalau kita tutup mata dia. Ni kitab apa ni? Saya nak baca. Alhamdulillah, puji-pujian bagi Tuhan yang menangkan hati kasih dengan iman. Kitab tauhid. Dia tahu kitab tauhid. Dia tahu. Sebab apa? Orang dulu, dia nak mengarang kitab tauhid, dia akan beri isyarat dulu mula-mula. Dia akan bagi isyarat. Isyarat ni tauhid. Kait dengan nur, dengan iman, dengan pengetahuan makrifah ni, ini kitab tauhid. Dia panggil bara'atul istihlal. Dia panggil bara'ah al-istidlal. Istihlal. Dia nama Da'im Balaghah. Ini bila orang dulu, bila dia mengarang, dia telah isyarat dah. Isyarat dah kata, aku mengarang ni ilmu tauhid. Tapi kalau hati dengan iman, kalau dia kata apa? Puji-pujian bagi Allah, Tuhan yang telah membersihkan hati. Ini tasawuf. Atau puji-pujian bagi Allah dan selawat dan salam kepada Nabi yang mempunyai sifat yang terpuji. Ini sifat tasawuf. Dia begitu. Kalau ilmu lain payah saya nak sebut lah. Ilmu nahu balaghah apa ni. Kalau tauhid macam tu. Kalau fiqah dah, puji-pujian bagi Allah, Tuhan yang telah mempadukan semayang ke atas kita. Ni bab semayang lah. Dia begitu. Kita bagi tahu tu. Tahu mana? Kata duk mengaji, dia petuk mata yang bertanya. Ni kita apa? Okey, hang baca dulu kepala tu aku nak dengar. Dengar. Tuhan yang telah mempadukan semayang dan zakat haji. Fiqah. Tapi ada lagi yang ulama yang sakan-sakan. Hak dia tu disembunyi. Dia bagi kita fikir. Hak tu. Tuhan yang menetapkan dengan terus pengetahuan. Dan mengertikan pelajaran. Kalau tu umajak, terus faham. Dan mengertikan pelajaran. Tu. Apa yang kita belajar, kita reti. Reti ni apa dah? Reti ni nampak di mata hati. Itu reti. Ada orang, dia tahu, tapi dia tak reti. Reti ni dia lebih pada makrifah. Tahu ni ilmu. Tapi situ ada pelisih ulama, tapi dia boleh sebut macam ni, kita nak sebut. Ada orang dia tahu, tapi dia tak reti. Hantau tak sifat 20, tahu. Reti tak? Tak reti. Nampak. Hantau tak sifat 20, tahu. Siapa lagi? Reti ke tak? Tu tak reti. Nampak. Tahu tapi tak reti. Tu mengertikan pelajaran. Tapi kata si ulama, reti dengan tahu hak tu lah. Tapi ini bila Syekh sebut macam ni, kita ikut hak dia. Dia minta bagi mengerti. Bukan tahu, bagi mengerti. Tiap-tiap reti tahu. Tiap-tiap tahu tak semisinya reti. Kita mengaji cara pondok tu. Mengaji cara payah sikit. Orang duk ceramah banyak dah. Ni kita mengaji perah tak. Bila kata mengerti, mesti tahu. Tak payah minta lah tahu tu. Mana boleh dia reti sebab 20 tapi tak tahu. Dia tak tahu sebab 20 tapi reti. Mana boleh? Dia kena tahu, kena bererti. Bila reti, dia mesti tahu. Mengertikan pelajaran. Dan mengkejakkan pengetahuannya. Pengetahuan kekasih tadi. Mengkejak, mentahkik, mengkemah, memantapkan Pengetahuannya nih, ilmu, pengetahuannya. Dengan mengertikan dalih-dalih. Kena kerti dalih. Ini dia duk habak apa? Dia nak habak dalam kita nak ngaji ilmu tauhid ni, kita kena kerti. Dan kita kena kejap. Kalau syak ragu, itu bukan dia. Dan kena ada dalih. Kena ada dalih. Kalau kita kata kita kenal Tuhan, tapi bila orang gugat dia sikit, dia mula longgak, itu bukan makrifah. Itu dia masuk dalam was, masuk dalam syak. Dia makrifah ni bertepatan apa yang kita i'tikad dengan mu'taqad, dengan apa yang ada di Tuhan. Aduh. Kalau dia yakin, tapi tak bertepatan i'tikad dia, tak jadi. Ataupun kemah dah, tapi dalil tak ada. Ini mukallid. Itu dia kata, mengertikan dalil, mengkejap ni. Dia makrifah ni, maknanya dia tolak apa? Dia tolak syak, zan, waham. Syak 50-50. Zan waham ni, 20%, 70%, tengok balik mana, kuat tak kuat. Jadi maknanya bukan 100% zan dengan waham ni. Kemudian taklid. Dia ni martabat kena Allah ni pertama jahil. Jahil ni tak apa kita dulu. Pertama sekali makrifah. Okey, makrifah. Makrifah ni hak ni hak Tok Syekh sebut ni. Ada dalil kejap bertepatan dengan wakil realiti. Kita i'tikad Allah bagian-bagian realitinya macam tu juga. Okey, itu makrifah. Ini dia panggil iman dia 100%. 100%. Yang kedua tu, syak. Orang yang syak. Orang yang syak ni tak ada, dia bukan tak ada, dia tak diterima dah. Syak ni habis. Syak ni 50-50. Tuhan mungkin ada, mungkin tak ada. Kemudian zon waham. Zon waham ni ringan. Ringan atau berat. Balik ada atau tak ada. Dia zon ni banyak orang sebut apa. Tapi ni nanti akan datang lah. Kalau pada dia lain. Kita ni kalau zon berat balik tak ada. Berat balik tak ada. Waham ringan balik ada. Sebenarnya bukan macam tu. Dia kira dia dua ni menimbangi dia. Nanti kita akan datang wajib. Tu. Banyakkan di kitab dia sebut. Waham, zan ni berat balik ada. Waham, berat balik tak ada. Dah. Zan, waham ni berat balik ada atau tak ada? Kalau dia berat balik ada Tuhan, zan. Berat balik tak ada, zan juga. Kalau dia ringan balik ada, waham. Ringan balik tak ada, waham juga. Ni sebenarnya dalam kitab Arab semua macam tu. Kitab Jawi dia main duk cerita macam tu. Zan berat balik ada, waham berat balik tak ada. Tak ada nas dalam kitab-kitab. Tu. Usalasik pun Raja duk bawa ni. Dia duk bawa macam saya cerita ni. Zan waham pula bukan. Zan waham ni berat ringan. Okey, kalau berat. Tu. Kalau berat balik ada. Berat balik ada ni 90% lah. Aku berat balik Tuhan ada. Itu zon terhadap ada Tuhan. Aku berat balik tak ada. Itu zon terhadap tak ada Tuhan. Kalau dia kata aku ringan balik ada. Balik ada ringan. Balik tak ada pun ringan. Itu waham. Dia panggil. Waham terhadap Tuhan. Kita zon berat balik ada. Waham berat balik tak ada. Sebenarnya tak ada dalil. Kita punya usul fiqh. Dia bukan macam tu. Tu. Dia bukan macam tu. Tak ada mana kitab pi tentu. Zan berat balik tau, balik ada. Dah. Kalau ringan balik ada, balik tak ada, itu waham. Berat balik ada, balik tak ada, itu zan. Faham tu? Kena pegang hak tu. Sebab nanti kita akan mengaji. Pada ini dia orang hebat. Dia cakap ni Allah halus dia cakap. Okey. Jadi kita sebut pilah tertib sebenarnya dua ni duk tukar macam timbang ni. Juan waham ni. Dan ni guni. Makrifah. Kena Allah. Ini pengyakin. 1%. Kemudian syak. 50%. Juan waham. 20%. 70%. 80%. Ada. Yakin. Yakin. Makrifah. Makrifah ataupun yakin. Syak. Zan. Waham. Kemudian bila? Mukallid. Zan waham ni. Kalau dia berat balik Tuhan ada. Aku ni. Aku yakin Tuhan tapi tinggal sikit lagi. 99%. Dia kata begitu. Ambil ayat dah. Tinggal satu lagi lah. Hang tak sedap mau. Hang kapiak. Aku ni 90. Bukan 90. 99. Tinggal satu lagi. Kapiak. Tambah kalau aku ni 20% je. Mak tu memanglah. Hak tu kapiak berdengung. Ha, kena tambah berdengung. Ha. Hak syak. Ha. Hak ni hak kapiak pertengahan. Kan? Aku ni 50. Hak tadi aku 20. Hak ni aku 99. Tak ni juga. Kemudian dia. Yang keempat mukallid. Ni mengerti dalil mukallid. Mukallid. Mukallid ni apa? Kenai Tuhan dah. Kenai Tuhan satu potih kenai Tuhan dah. Tapi mana bukti? Hak tu bukti tak tahu. Aku duk mengaji ustaz duk abang macam tu. Ustaz duk abang. Duk gantung pakai ustaz. Buat aku abang daripada kecil macam tu. Allah ada. Yakin Allah. Yakin satu patih. Dia yakin betul. Tapi mana dalil? Dalil tak tahu. Aduh. Dalil tak tahu. Orang macam ni. Aduh. Wal muqallid kafir. Ini tu saya lesik rajin duk sebut kan. Qala Sanusi. Wal muqallid kafir. Tu ayat dah dia baca. Berkata Imam Sanusi. Orang muqallid kafir. Kafir orang muqallid. Mana muqallid? Caya Tuhan ada. Dalil tak ada. Ha, tapi mujaklah Imam Sanusi. Perkataan ni bukan perkataan majoriti. Kata macam tidak. Dia ni orang berdosa ya. Mujak. Kalau tidak habis melingkup. Tu. Tak mahu mak-mak repit berkata apa. Dia boleh tanya Tuhan benda apa. Ada orang tanya saya Tuhan benda. Ingatkan Tuhan tuang gas ke? Dia tanya macam tu. Tuhan benda. Tuhan benda. Oh soalan tu. Tuhan cipta dia tanya Tuhan benda. Haa. Ingat Tuhan tuang gas dah lah. Dia ni macam-macam dah ni. Kita kena cek anak-anak kita ni. Budak muda ni. Macam-macam pahaman dah ni. Okey ni mukallid. Mukallid dia benda. Pegang kuat. Ikut orang. Yang last sekali benda. Jahil. Jahil tak tahu apa. Ini pun banyak. Jahil ni benda. Pok ni tahu juga cerita sifat. Mukallid. Dia boleh cerita tentang sifat Allah. Tapi dalil tak ada. Jahil ni tak tahu pakai langsung. Hak ni banyak tak? Berlambak hak ni. Allah hak ni kita takut sekali. Mukallid, ulama khilaf. Tentang kafir tidak. Tapi jahil, tak ada khilaf. Ni kena takut, ni kena takut. Kalau jahil tentang Allah, dia tak tahu apa langsung. Kosong tentang Allah. Hak ni ulama tak khilaf. Dia ni kafir. Yang mukallid ni, ulama khilaf. Sanusi kata kafir. Yang ni kata tak. Sebab dia yakin Tuhan ada. Cuma dalil tak ada. Yang ni, apa yakin apa? Tuhan benda dia tanya. Apa Tuhan? Dia tanya Tuhan tu siapa? Dia ni kafir berdengung. Ha cengih kat ujung ni. Kan? Sebab hal ni banyak sekali. Ya Allah ni banyak ni. Kita kadang ustaz ni biar betul. Apa kasar benda kita kadang benda akidah ni kita jangan dengar. Kita jangan dengar sampai bila ustaz cerita yang betul kasar ustaz ni sampai kafir habis. Nah. Kita bayang zaman kita ni kalau Sayyidina Umar ada agak macam mana? Kalau Sayyidina Umar ada tutup mata. Astagfirullahaladzim. Maksiat saja. Sebab apa? Tapi kita dah tengok perempuan tak pakai tudung. Biasa macam tak? Biasa. Ha, tu. Muda-mudi duduk berkawan. Tudung tak pakai. Mengaji tak. Kita biasa. Tapi kalau ada sahabat. Astagfirullahaladzim. Sayyidina Umar tarik pedang. Ni zaman pun ni dia kata. Tapi kita. Okey ya. Sebab apa? Kita biasa dengan maksiat. Tak jadi luar. Puak ni luar biasa. Kita biasa. Ha, kita ni. Sampai bila kita menjadi tauhid, bila kita cerita betul-betul, ni luar biasa ni. Sebab apa? Sebab kita tak biasa. Ni saya cerita ni semua ada dalam kitab. Hak saya baca ni ada dalam kitab. Jadi jahil dengan Allah, kafir. Hak ni kita. Jahil ada dua. Jahil murakkab, jahil basit. Jahil bersusun. Jahil dia berlapis. Ada jahil tak berlapis. Jahil berlapis ni pula. Ha, jahil dia dua lapis. Pertama dia tak tahu, kata dia tahu. Ya, pertama dia tak tahu. Dia tak tahu, kata dia tak tahu. Kemudian dia tak tahu benda yang dia abang kata dia tahu. Tahu tak ni? Kan? Kaabah di mana? Kaabah di Madinah. Hang ni bertanya. Senang duduk Madinah. Dia tak tahu kata dia tak tahu dan dia tak tahu Kaabah duduk di mana. Itu jahil murakab, jahil berlapis. Dia ada satu jahil basit. Jahil basit ni tak tahu terus. Tak tahu terus. Tapi jahil basit ni murakab. Kalau kita nak menghadapi jahil basit tak apa lagi. Kaabah duduk mana? Aku tak tahu, maaf. Allah, aku tak tahu. Ni dah. Allah duduk lagi ni. Duduk bersilau kat atas langit atau arah tu dia Allah. Ni orang dia tak tahu, Ini jahil murakab. Jahil murakab ni nak ajak payah. Jahil basit tak apa, dia tak tahu apa langsung. Tapi apa pun dua-dua ni tak sedut banggalah. Dua-dua ni tak diterima sebagai mengenai Allah. Dia ni orang tak kenal Allah. Bahkan kata ulama kafir. Ni jahil dengan Allah ni ittifaq ulama sebulat suara. Yang tu duk cerita mukallid ni khilaf. Imam Sanusi kata kafir, yang lain kata tak. Itu yang kenal Tuhan tapi tak ada dalil. Hak ni kenal Tuhan pun nak, dalil pun tak ada. Ini kafir. Allah. Tapi jangan kita berkata, "Ha, tu kafir." Jangan pula. Jangan pula senyap sudah kita tak tahu. Mudah-mudahan Tuhan ampun. Kita minta begitulah. Mudah-mudahan Tuhan ampun. Dia kalau mati kafir ni, dia mati kalau mati kafir kekal neraka. Itu tak mau. Kalau mati dalam maksiat, dia hidup dah tak pernah mayang, tapi dia tak kafir. Dia kena seksa. Beribu tahun kena seksa. Lepas tu lah masuk syurga sebab dia ada la ilaha illallah. Yang kita tak mau apa dia? Kita ni tak mau bila dia ni Islam, tapi dengan sebab dia tak belajar, tak kena Tuhan, dia jadi kafir sampai mati. Masuk neraka selama-lamanya. Kita minta berlindungnya tu. Jangan terkejut benda-benda ni. Kadang cerita baru dengar. Yang pernah dengar tak apalah. Saya cerita ni semua ada dalam kitab. Semua ulama bincang semua dah. Cuma kita ni duduk dengar hak seronok saja. Duduk dengar hak yang orang panggil hawa telinga kita sedap dengar. Bila main, orang duduk main baca kitab. Pop terkejut kita. Ni apa? Kapiak-kapiak. Nampak macam mana? Mengaji tauhid pula. Dan mengaji tauhid. Tauhid ni dia dua je. Kufur iman. Kalau pekah, sah batal. Ni sah, ni batal. Kalau iman, kalau tauhid kufur iman. Jadi sekadar tu dulu. Tu. Sebari juga hari ni. Mula-mula mukadimah pasien dia lah begitu. Kita nak berhenti kat mana dan menghentikan dalil dan merenung fikiran dan mengulang-ulangi bicaranya hingga latas, hingga jelas pada pandangan uqala di sisi orang-orang yang berakal. Okey, itu tak ada apa-apa itu. Dan kita berhenti dan terangkat kesamaran, hilang segala kesamaran. Segala kesamaran, syak, zon, waham hilang. You know? Syak, zon, waham semua hilang. Kita berhenti dekat dan rahmat. Sebab saya dah cerita dah semua tu, kita berhenti dekat dan rahmat. Boleh dekat 2 ayat. Tiga baris boleh. Kita angkat kesamaran ni. Hilang syak, hilang zon, hilang waham. Jadi sekadar tu dulu. Mudah-mudahan apa kita belajar pada malam ni dapat manfaat pada kita, dapat menambahkan iman kita, kita orang kita pada Allah. Dan menjadi asbab teguhnya iman kita. Dan kita sampaikan kepada saudara kita yang lain. InsyaAllah umpamanya kita jumpa daripada kuliah akan datang. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bisawab. A'udzubillah min syaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah min hamdihi wa fi'lihi. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa 'azimi sultanika. Allahumma salli 'ala Muhammad wa taqabbal minna du'ana innaka antas samiul 'alim. Wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'adl bi hikmatika wa ansur 'alaina bi rahmatika ya arhamar rahimin. ونسألك اللهم من المخائفين وإنابة المخبتين وإخلاص المنجنين وشكر صابين وطبط الصديقين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.